nampak Faizal ni. Faizal ni bila setengah-setengah tu dah kecang kat sini, dah kabur kan. Kita punya baru kan, kita beli yang baru. Dan okay, kita memerlukan, sini kita memerlukan satu screwdriver. Okay, screwdriver yang ni lepeh lah. Okay, kita buka. Kita boleh sini. Okay, tolong sekejap. Okay, nampak kat sini. Haa, nampak? Dia ada tempat untuk kita buka. Kita buka, kita just masukkan je. Okay, lepas tu kita tuil. Okay, lepas tu kita tuil pada bahagian tepi dahulu. Macam ni pula aku lagi. Kita rapat sikit. Kita masukkan, tolak. Lepas tu kita tuil dia. Haa, okay, dah satu lagi last bahagian tengah. Lepas tu kita tuih dia. Haa, ok, dah satu lagi last bagian tengah. Haa, ok.